السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Seperti biasa sebelum kita membaca dan menghuraikan ayat-ayat yang kita akan baca pada malam ini terlebih dahulu marilah sama-sama kita membaca bersama. Mudah-mudahan dengan bacaan ini menambahkan lagi keberkatan majlis kita pada malam ini insya-Allah. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صُمٌ بُكْمٌ الْعُمْيُّ فَهُمْ لا يَرْجِعُونَ أَوْ كَصَيِّبٍ مِّنَ السَّمَاءِ فِيهِ ظُلُمَاتٌ وَرَعْدٌ وَبَرْقٌ يجعلون اصابعهم في اذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف ابصارهم <applause> كلما اضاء لهم مشوا فيه واذا اظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وابصارهم إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ ۖ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ ۖ muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian Sebelum kita menghuraikan ayat-ayat yang kita bacakan tadi terlebih dahulu kita akan menghuraikan ayat-ayat sebelum daripadanya yang tak sempat kita huraikan dalam kuliah kita pada bulan yang lepas iaitu daripada ayat 13 14 15 dan 16 sebelum kita sambung ayat-ayat seterusnya yang kita bacakan tadi sebelum daripada itu sebagai ulang kaji balik peringatan secara ringkas. Apa yang telah kita pelajari dan fahami. Bermula daripada ayat 8 sehinggalah kepada ayat 20. Iaitu sebanyak 13 ayat semuanya adalah ayat-ayat yang menceritakan berkenaan dengan golongan munafik. Setelah Allah Ta'ala menjelaskan berkenaan dengan golongan yang beriman, yang bertakwa melalui ayat pertama sehinggalah ayat yang kelima. Dan berkenaan dengan golongan kafir Golongan yang kufur yang tidak beriman kepada Allah. Yang jelas kekufuran mereka disebut dalam ayat yang ke-6 dan ayat yang ke-7. Golongan yang ketiga, golongan munafik. Allah Taala menegaskan siapakah golongan munafik ini. Mereka hanya mendakwa beriman pada zahir sahaja mereka hanya menzahirkan Islam hanya pada sebutan lidah sahaja wama hum bimumin sedangkan hakikatnya mereka itu tidak beriman mereka cuba nak tipu Allah dan orang yang beriman tetapi hakikatnya mereka menipu diri mereka sendiri sedang mereka tidak menyedarinya Golongan ini kata Allah ada penyakit dalam hati mereka syak dan ragu tidak yakin dengan Islam Syak dan ragu suatu yang bertentangan dengan iman kerana iman itu sendiri maknanya yakin Apabila timbulnya keraguan terhadap Islam berarti tidak ada iman. Syak, penyakit ragu, tidak yakin dengan Islam mengambil tempat. Mengambil alih tempat iman. Maka mereka ini hanya iman pada zahir sahaja. Sedangkan hati mereka kufur kepada Allah. Dan kita telah jelaskan sebagaimana disebut oleh Imam Ibn Kathir rahimahullah. Bahawa golongan munafik ini terbahagi kepada dua jenis, dua golongan. Yang pertama munafik dari segi i'tiqad munafiq i'tiqadi iaitu hak yang kita sebut tadi lidah mengaku mengucap dua kalimah syahadah lidah mengaku amanna billahi wabil yaumil akhir wa ma hum bimumin lidah mengaku beriman kepada Allah dan hari akhirat hakikatnya mereka tak beriman kata Allah ini munafiq i'tiqadi dari segi akidah mereka menolak sama sekali daripada iman kepada Allah. Hanya berlafaz pada lidah sahaja. Yang kedua munafik fi'li. Munafik amali. Munafik amali. Iaitu munafik dari sudut amalan. Lidah mengaku beriman mengucap dua kalimah syahadah mengaku sebagai seorang Muslim. Tetapi perbuatannya tidak melambangkan iman yang sebenar. Tidak mencerminkan sikap sebagai seorang Muslim. Mencerminkan sebagai seorang hamba kepada Allah Subhanahu SWT. Artinya cakap lain, buat lain. Itu munafik pada amalan. yang diancam oleh Allah dengan dimasukkan ke dalam neraka dan kekal dalamnya itu munafik i'tiqad. Innal munafiqina fi ddarikil asfali minan nar. Sesungguhnya golongan munafik itu berada paling bawah dalam neraka. lebih dahsyat daripada azab yang dikenakan kepada golongan kafir. Kerana mereka ini jauh lebih berbahaya daripada golongan kufur yang terang-terang menzahirkan kekufuran mereka. Memang mereka kufur, memang mereka kafir, memang mereka tidak beriman. Jadi jelas kepada kita dari segi muamalah mereka ini kafir. Tapi munafik ni zahir nampak macam kita juga. Gempak sekali naik kapal terbang. Satu maktab. Sebilik lagi. Sujud sejadah sekali pada pagi Jumaat. Baca Yasin. Tetapi hatinya cukup benci dengan Islam. tidak yakin dengan hukum hakam syariah Allah Subhanahu wa taala. Mereka ini ada penyakit. Ada pun munafik amalan kalau mereka tidak bertaubat mereka akan dihumbangkan dalam neraka. Namun disebabkan masih ada iman dalam hatinya selagi tidak melakukan perkara yang membatalkan iman maka dia akhirnya dibawa keluar dari neraka dan dimasukkan ke syurga di antara sifat yang Allah Taala sebut mereka ini suka melakukan kerosakan tapi tak mengaku bahkan menganggap apa yang dilakukan itu adalah untuk kebaikan Dalam suasana negara kita Bahkan dunia dikejutkan dengan peristiwa kehilangan pesawat MH370 Maka diminta Kepada seluruh rakyat supaya sentiasa berdoa dan semaya ajak maka pakak semayang ajak belakalah. Tunduk dan menadah tangan berdoa minta petunjuk daripada Allah. Pistua yang berlaku pada 8 Mac. Tetapi pada pertengahan Mac, sekitar 14 atau 15 nyepakat joget pula di stadium Bukit Jalil. Konsep artis daripada luar negara. Konsep apa? Festival Future Music ke apa dia? Sehingga menggemparkan negara apabila berlakunya kematian melibatkan enam nyawa dan berapa orang yang dimasukkan ke hospital dalam keadaan yang kritikal didapati mengambil alkohol yang berlebihan dan juga dadah apa yang menjadi masalah apabila menteri pelancongan dan kebudayaan setelah timbul rasa tak puas hati di kalangan rakyat rasa sana kita mengudung dalam keadaan kesedihan berdoa kepada Allah dibawa hiburan yang merosakkan sehingga menyebabkan kematian tiba-tiba menteri berkenaan cuba pertahankan program tersebut dengan mengatakan bukan konsep yang salah. Dia mati, dia ambil dadah, dia ambil alkohol berlebihan, dia salah. Pasal apa konsep yang salah? Kita perlu melihat dari sudut pandangan yang positif. Dia kata. Jangan tengok negatif. Kena tengok dari sudut positif. kerana program konsert seumpama ini akan merancakkan lagi industri pelancongan negara kita yang sudah tentu menyumbang hasil yang banyak kepada negara yang kemudiannya kembali manfaat kepada rakyat tengok benda yang jelas bersifat maksiat. Progen yang jelas melalaikan tetapi cuba dihiaskan dengan alasan-alasan yang menampakkan bahawa ia bukan satu perkara yang salah. Inna ma nahnu muslihun. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Bila diingatkan kepada golongan ini jangan kamu lakukan kerasakan. Mereka kata, "Do, kami nak buat kebaikan." Konser ini bawa kebaikan, menguntungkan negara, menggalakkan industri pelancongan. Sampai kesudah golongan seumpama ini tak akan sedar. Walaupun dengan pelbagai bentuk bala dan ujian daripada Allah. Yang menimpa negara kita. Dengan banjir besar, dengan jerebunya, dengan eh, Dengan kehilangan pesawat kapal terbangnya yang canggih sepatutnya memberikan kesedaran dan keinsafan Allah taala menyebut dalam surah al-an'am falau la iz ja'ahum ba'sun tadarru'um walakin qasat qulubuhum wazayyana lahum asyaitan ma kanu ya'malun kenapa mereka ini tidak mahu tunduk, toa'k kepada Allah di saat datang kepada mereka musibah daripada kami. Sepatutnya mereka tunduk, patuh dan toa'k kepada Allah. Tapi apa yang berlaku adalah sebaliknya. Tidak terkesan sedikit pun, tidak mahu mengambil pengajaran dan etibar. Buca ni apa? Walakin qasat qulubuhum. Pucanya hati mereka itu keras kata Allah. Hati mereka itu dah menjadi keras. Inilah penyakit golongan munafik. Fi qulubihim marad. Fazadahumullahu maradah dalam hati mereka ni ada penyakit. Allah tambahkan lagi penyakit dalam hati mereka yang sedia berpenyakit itu. Keras tidak terkesan dengan apa yang berlaku. Dalam keadaan minta rakyat supaya berdoa munajat kepada Allah. Di waktu yang sama kita menganjurkan program derhaka kepada Allah. Ini jenis apa manusia ni? Menganyi dengan Tuhan. Tahu menganyi? Ya? Orang Tanu kata menganyi. Bermain-main dengan Allah Ta'ala. Mencabar. Lepas tu, ya hana-hana di Putrajaya pula. Lepas ni konsep pula. Bermain-main dengan ugama, bermain-main dengan Allah Ta'ala. Sepatutnya kata Allah, mereka itu tunduk di saat datangnya bala dan juga ujian musibah daripada kami kata Allah tapi tak berlaku sebabnya hati mereka itu keras. Yang kedua, wazayyana lahumu syaitanu ma kanu ya'malun. Kerana syaitan telah menghiaskan kepada mereka. Amalan jahat nampak baik. Amalan yang jelas negatif nampak positif. Perbuatan yang jelas membawa kerasakan nampak membawa kebaikan. Itu tazyid daripada syaitan. Inilah yang disebut oleh Imam Al-Baydawi. Tasawwarul fasada bi surati salah lima fi qulubihim minal marad. Mereka menggambarkan program yang jelas berdasarkan itu membawa kebaikan. Puncanya kerana kerosakan hati mereka. Ayat Quran itu atas sekali hampir 400 lebih tahun yang lalu. Tapi bila kita baca surah al-an'am ayat 43 ni macam baru turun petang tadi ah. Ya? Macam baru turun sehari dua ni ah. Ya? Bahasa apa yang Allah sebut tu jelas depan mata kita. Timbul golongan seumpama ni. Yang tak pernah nak rasa insaf. Walaupun Allah Ta'ala menurunkan dengan pelbagai bentuk bala dan musibah. Allah Ta'ala sebut dalam surah As-Sajadah. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ Dan kami rasakan kepada mereka azab yang sedikit, azab yang dekat, iaitu dalam bentuk hukuman di dunia. Musibah, bala. Sebelum datang azab yang lebih besar, iaitu azab api neraka di hari akhirat, tujuannya apa? لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ mudah-mudahan mereka itu kembali kepada Allah. Tapi kembali setakat berselawat, beriyahanana tak jadi. Ya, eh? baguslah bukan kata tak bagus. Ya. Eh? Tapi ikut Nabi bukan setakat majlis seumpama itu. Kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. -yuh ya yeah. majlis cinta Allah dan Rasul kalau kita betul cintakan Allah kata nabi mu kena ikut aku apa makna ikut kalau sekadar berselawat di waktu yang selama tak ikut sunnah Rasul nampak ha. tak apalah majlis umat baguslah tapi tak cukup tak memadai yang kita bimbangnya akhirnya kita galik. Dak nampak dah penyelewengan kezaliman maksiat yang dilakukan. Pasal diulik dengan majlis-majlis seumpama ini. Jadi bukan kata tak bagus. Cuma jangan hanyut. Di sana ada kewajipan yang mesti ditegakkan iaitu hukum hakam syariah Allah. Kewajipan amar makruf nahi mungkar. Afdalul jihad. Kalimatu haqqin inda sultanin jair. Jihad yang paling afdal. Menyatakan kalimah yang benar. Di hadapan pemerintah yang zalim. Ini kewajipan yang besar. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menyenaraikan tujuh golongan yang akan mendapat naungan Allah pada hari akhirat Sabatun yuzilluhum Allahu fi zillih yawma la zilla illa zilluh Tujuh golongan yang Allah akan payungi mereka. Pada hari tidak ada tempat berteduh, melainkan payung teduhan yang disediakan oleh Allah Taala sahaja. Golongan yang pertama al-imamul adil, pemerintah yang adil. Yang kedua Lelaki yang hatinya sentiasa bergantung dengan masjid. Sentiasa datang ke rumah Allah untuk salat berjamaah, untuk hadir majlis-majlis ilmu. Yang ketiga, pemuda yang membesarkan keadaan beribadat kepada Allah. Yang keempat, dua orang yang berkasih sayang kerana Allah. Dia bertemu dan berpisah kerana Allah. Yang kelima, seorang yang digoda oleh seorang perempuan yang cantik dan mempunyai kedudukan untuk melakukan perkara keji. Dia tolak dengan berkata, aku takutkan Allah. Yang keenam, seorang yang bersedekah. Dalam keadaan ikhlas, menyembunyikan daripada pengetahuan orang. Sehingga apa yang dihulu oleh tangan kanan, tak disedari oleh tangan kiri. Yang ketujuh, Rajulun zakarallaha khalian fafadat aina. Seorang yang ingat akan Allah. Dalam keadaan bersendirian dengan Allah. Dalam keadaan takut dan mengharap kepada Allah. Fafadat aina. Sehingga mengalir air mata. Pada kedua pipinya. Ranking yang pertama pemerintah yang adil. Nombor tujuh orang yang berzikir menangis di hadapan Allah Ta'ala. Maknanya kewajipan politik yang berkait dengan kenegaraan, kekuasaan. Itu satu kewajipan yang sangat besar. Karena dengan kuasa itulah yang menjamin pelaksanaan Islam yang lengkap dan sempurna. Maka sebab itu Nabi diperintah berhijrah ke Madinah. Setelah ada negara, baru turun ayat-ayat yang berkait dengan hukum hakam syariat dan perundangan. Ini kita kena faham. Tak apa, baguslah. Tak ada masalah. Tapi jangan galik. Tahu galik. Galik, tahu galik. ah, ha. Galik eh. Siapa lupa di sana ada kewajipan yang lebih besar yang kita abai dan cuai. Jadi apa yang Allah sebut, ini depan mata kita hari ini. Sifat golongan munafik yang jelas melakukan program yang merosakkan, tapi dilihat dengan kacamata syaitan. Suatu yang jelas negatif dilihat. Bahkan diminta supaya melihat dari sudut yang positif. Dah mati enam orang. Dah hilang nyawa pun masih dilihat sebagai suatu yang masih bawa kebaikan. Pasal dia kata, dia yang salah. Dia ambil dadah lebih pasal siapa suruh. Pasal nak salahkan konsep. Ini Inna ma nahnu muslihun. Ala innahum mufsidun. <Sessizuk> Ketahuilah wahai Muhammad. Mereka itulah sebenarnya yang melakukan kerosakan. Walakin la yashurun. Tapi mereka itu tak sedar. Itu ayat-ayat yang kita dah huraikan sebelum ini. Kita sambung. Ya. <Sessizuk> Baik.

Dan apabila dikatakan kepada mereka Berimanlah kamu yakni yakinlah kamu dengan sebenar-benar keyakinan Berimanlah kamu dengan sebenar-benar iman sebagaimana berimannya orang-orang ramai yang lain Mereka menjawab adakah kami beriman Adakah kami akan beriman sebagaimana berimannya orang-orang yang bodoh itu ala innahum humus sufaha Allah taala menegaskan ketahuilah bahawa sesungguhnya mereka itulah sebenarnya golongan yang bodoh tetapi mereka tidak mengerti tidak faham dan tidak tahu Golongan munafik ni dia sikap dia memperlekehkan orang yang beriman dan termasuk memperlekehkan ulama ini sifat orang munafik. Macam mana nak berita dengan kain pelekat baju Melayu? Duduk kau surah mengajar, sudah lah. Ulama' ni jumuk. Fikiran tak terbuka. Pakai serban tertutup kepala. Ni. jadi lagu ni ni. Anu minu kama amana sufaha. Oh no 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 no. tak boleh. Ni pangan golongan munafik. Jauh sekali nak ikut ulama. Nak ikut orang yang beriman dan arti kata yang sebenar. Bahkan dilihat mereka yang beriman yang nak menegakkan iman itu sebagai golongan yang bodoh, yang tak cerdik, yang ketinggalan zaman. Maknanya sifat munafik ni memperlekehkan orang beriman, merendah-rendahkan ulama, mereka yang ikhlas dengan imannya dan ikhlas berjuang untuk menegakkan iman. Ini golongan munafik. Apabila mereka melihat ramai di kalangan sahabat yang miskin, di kalangan bekas-bekas hamba, seperti Bilal, orang-orang bawah orang biasa, seperti Bilal, seperti Khabab, Macam mana kami nak menjadi seumpam mereka tidak mempelekehkan. Kalau hari ini mereka mempelekehkan orang beriman, mempelekehkan para ulama. Ya. Allah Ta'ala menegaskan ketahuilah mereka itulah sebenarnya golongan yang bodoh. Pasal apa bodoh? Pasal mereka tolak Islam. Kerana Islamlah agama yang benar yang boleh menyelamatkan manusia dunia dan akhirat. Yang tidak ada nilai, yang tidak ada tolak banding nilainya dikena banding dengan dunia dan segala isi. Tak boleh nak banding. Bila tolak Islam maknanya memilih dan mementingkan dunia. Tak fikir akhirat. Ini orang yang bodoh. Memilih sesuatu yang bersifat sementara yang tak kekal. Yang tak ada nilai si Allah Ta'ala. Lau kanat dunia taadil عند Allah jannah bagudat ma sakkallah kafir al shurbat atau kama kah? Kalalah dunia ni ada nilai risi Allah walaupun sebelah saya nyamuk. Kalah dunia ini ada nilai risi Allah Taala. Nilai yang menyamai sebelah sayap nyamuk Nescaya Allah Ta'ala tak bagi minum kepada mereka yang kafir. Walaupun seteguk air. Kalau ada nilai. Tapi oleh kerana dunia tak ada nilai sedikit pun nescaya Allah Ta'ala. Maka Allah Ta'ala beri. Beri dan beri. Beri itu sebagai satu ujian. Siapa yang hanyut, dia akan rosak dan binasa. Siapa yang menjadikan ia sebagai alat sahaja, jambatan sahaja, ke akhirat dia akan selamat. Bukan matlamat. Hanya orang yang bodoh sahaja. Mengejar sesuatu, bila dapat, tinggal. Kejar tu siang malam. Tak kena penat, tak kena leluh. Keluar sebelum subuh, anak tak bangun lagi. Balik tengah malam, anak dah tidur. Ke hulu, ke hile. Nak kerja ke dunia, siapa masa tinggal. Membina dunia yang akan ditinggalkan dengan merutuhkan akhirat tempat dia nak pergi. Kan bodoh orang macam ni ke tak cerdik? Ala innahum humus sufaha kata Allah. Mereka inilah golongan yang bodoh. Sebenarnya bukan orang-orang yang beriman. Bukannya golongan orang yang beriman seperti mana yang mereka dakwa. Mereka lah sebenarnya orang yang bodoh. Yang memilih dunia menolak akhirat. Yang memilih kufur menolak iman. Sebarang bentuk yang bercanggah dengan hukum syariah yang melawan perintah Allah itulah semua kebodohan. Satu yang tak cerdik. Orang Yahudi pun Allah Ta'ala sebut saya kulus sufaha uminan nas. Akan berkatalah golongan-golongan yang bodoh di kalangan manusia. Iaitu orang Yahudi. Yang mempertikaikan keputusan Allah mengubah arah kiblat umat Islam daripada Masjid Al-Aqsa ke Baitullahil Al Haram di Makkah. Mereka petikai, "Ma wallahum an kiblatihim allati kanu 'alaiha." Pasal Muhammad pergi ubah kiblat yang mereka telah ada sekian lama sebelum ini. Kulillahi al-masyiq wal maghrib. Katakanlah hai Muhammad bagi Allah timur dan barat. Kok mana Allah Ta'ala lah nak suruh timur, nak adak barat pun. Hak dia belaka? Kamu sebagai hamba kena to'ak. Tapi dia petikai. Kerana petikai keputusan Allah, Allah sifatkan mereka ini golongan yang bodoh. Walaupun orang Yahudi memang genius. Orang cerdik. Kalau tidak dia tak kawasan di dunia hari ini. Tapi cerdik pada akal. Bila tolak agama menjadi manusia paling bodoh. Kadang PhD 3-4. Cakap tak faham Islam. Wa man yarghabu am millati Ibrahim illa man safiha nafsah kata Allah. Tiadalah orang yang benci terhadap millah Agama Islam yang dibawa oleh Nabi Ibrahim itu mereka orang yang membodohkan dirinya. Hanya orang yang bodoh yang membencikan ajaran Islam yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihis salam. Hanya orang yang bodoh saja yang tolak kata Allah. Inilah hakikatnya golongan yang bodoh. Ala innahum humus sufaha kata Allah. Kan Nabi sebut Al-Kayyisu Madana Nafsahu wa amila lima ba'dal maut Orang yang cerdik Orang yang pintar Orang yang sentiasa menghitung dan menghisap dirinya Dan beramal Untuk persiapan hari selepas mati Itu orang cerdik Orang yang akal panjang Orang yang wawasan akhirat Bukan hanya wawasan dunia hanya setakat wasan dunia, tak nampak akhirat, itu orang yang tak cerdik, kata Nabi Allah itu orang yang bodoh. Sebab itu hukum lain daripada hukum Allah, adalah hukum jahiliah, kata Allah. Hukum orang yang bodoh. Jahiliah, jahiliah, tahu jahiliah. Orang yang jahil, Tentang agama. Allah sebut, dalam surah Al-Ma'idah ayat 50, Afahukmal jahiliyati yabagun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumi yuqinun apakah hukum jahiliyah yang mereka itu cari Allah sifatkan hukum lain daripada hukum Allah itu sebagai hukum jahiliyah maka masyarakat yang mendukung hukum jahiliyah adalah masyarakat jahiliyah modern Jahiliah moden. Mu'tazilah moden. Mu'tazilah satu golongan yang meletakkan akal mengatasi wahyu. Itu Mu'tazilah. Hari ini Mu'tazilah moden. Apabila meletakkan akal mengatasi wahyu, menolak hukum hakam syariah Allah. Lain daripada hukum Allah Allah sifatkan sebagai hukum jahiliah ya. Hanya hukum Allah yang cerdik Kerana Allah itu Al-Hakim Yang maha bijaksana Wa idha ladina amanu Qalu amanna Ini satu lagi perangai munafik Apabila mereka bertemu dengan orang beriman Mereka kata kami beriman وإذا خَلَوْا كل وإذا خلو إلى شياطينهم قالوا إِنَّا معكم إنما نحن مستهزئون مستهزئون بل ما ككملك بدل شيطان الله سيفعك كان كتُو كتُو شيطان شيطان قالوا إِنَّا معكم kami bersama dengan kamu sebenarnya inna ma nahnu mustahzi'un kami olok olokkan saja orang beriman tu kami tak beriman kami tak bersama dengan mereka kami bersama dengan kamu sebenarnya pergi kepada orang beriman kami bersama dengan kamu kami benci golongan yang tolak Islam ni ha kami bersama dengan kamu Golongan yang bermuka-muka, muzab-zabin. Golongan boleh pergi belaka. Sapu kiri kanan. Wiperism. Tahu wiper. Kanan punya sapu, kiri punya sapu. Boleh pergi belaka. Pergi sebelah sana pun boleh pergi. Pasal mengaku bersama dengan mereka. Pergi sebelah sini pun mengaku juga. Tapi makan. Mana ada peluang dia boleh pergi. Bermuka-muka. Ini munafik. Bermuka-muka. Zul wajahin. Nabi sebutlah hadis. Orang yang ada dua wajah. Pergi sebelah baik, wajah baik. Pergi sebelah jahat, wajah jahat. Ini manusia yang paling paling buruk, paling jahat kata Nabi. Iaitu Zul Wajahin. Orang yang ada dua wajah. Ini. Bila bertemu dengan beriman, mereka kata beriman. Bila bertemu dengan pemimpin mereka, mereka kata kami sebenarnya tak beriman. Kami bersama dengan kamu. Kami hanya memperolok-olokkan saja. Allahu yastahzi'u bihim. Allah membalas perbuatan mereka yang mampu olok-olokkan itu. Wayamudduhum fi tughyanihim ya'mahun dan Allah biarkan mereka itu dalam kesesatan, dalam keadaan terabur-abur. Teraba-raba tak nampak jalan. Tak nampak kebenaran. Terus kekal dalam kesesatan. Allah biarkan mereka ini. Dah mereka nak pilih sangat. Nak cari sangat dunia. Ha pergilah. Siapa tak nampak lagi dah kebenaran. Allah turun bala macam-macam bentuk bala pun. Tak sedar-sedar juga. Ulama' Macam-macam pendekatan yang dilakukan. Tak sedar-sedar. Ayat-ayat yang dibaca mereka tak mau dengar. Terus dalam kesesatan. Allah balas perbuatan mereka itu. Na'udzubillahi min zalik. Kita mesti ada prinsip sebagai seorang yang beriman. Ya, Allah Ta'ala menyifatkan pemimpin golongan ini sebagai syaitan. Syaitan, syaitan. Ha. Jadi kalau kita kata syaitan, yang marah. Allah Ta'ala sebut begitu. Bahkan disebut dengan lebih jelas ya, dalam ayat yang lain. Ya, Allah Ta'ala menegaskan wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jin demikianlah kami telah jadikan bagi setiap nabi itu ada musuh siapa musuh para nabi shayatinal insi wal jin syaitan-syaitan manusia dan syaitan-syaitan jin. Ini musuh para Nabi kata Allah Ta'ala. Syaitan. Syaitan manusia, syaitan jin. Hak yang kita minta berlindung dengan Allah. Ya. Al-ladhi fi sudurin nas minal jinnati wal nas syaitan al khannas al khannas maknanya yang bersembunyi yang mewaswaskan hati manusia di mana syaitan ini terdiri daripada jin dan daripada manu, manusia Kata Ibn Abbas radhiyallahu anhuma Waswas Yang dilakukan oleh syaitan Sama ada syaitan jin atau syaitan manusia ini Ada dua Waswas Yang pertama waswas Sehingga menghilangkan keyakinan Dia dalam buat satu-satu perkara Waswas Ambil wuduk macam mandi wajib Takbir tiga empat kali tak jadi lagi. Baca pateho tak habis-habis. Waswah, hanya ke waswah. Itu satu, itu kerja syaitan. Khususnya syaitan jin. Yang kedua, waswas -was, iaitu keraguan terhadap kebenaran. Syaitan jin dan syaitan manusia syaitan jin membisikkan rasa keraguan terhadap kebenaran. Yang ini terhadap Islam. Syaitan manusia bercakap. Dalam TV. Ya, dalam radio. Melalui tulisan. Akhbar. Bercakap pasal hukum hudu. Sepatutnya rakyat semakin faham. Tapi bila cakap huduk, rakyat semakin rasa tak berdosa kalau tak Ah, tak salah dengan pelbagai alasan-alasan yang diberi. Macam-macam. Belum masanya rakyat tak faham. Ya. Belum bersedia. Macam-macam lah. dan petafsiran-petafsiran yang mengelirukan terhadap beberapa ayat Allah Ta'ala. Ini keraguan-keraguan yang dilakukan oleh syaitan, baik syaitan jin ataupun syaitan manusia. Jadi golongan munafik, memang mereka berketuakan syaitan-syaitan ini. Baik, seterusnya. Baru nak masuk ayat baca tadi. Satu jam lagi. Allah Ta'ala berfirman. Boleh ke? Eh? Ah, kejap lagi. Eh. Sikit lagi insyaAllah. Latih duduk lama nak tunggu Piala dunia lagi Nak tunggu lama tak Tak, satu dua pagi Baik Allah Taala sembuh. Ulaiikal ladzina ishtaraw ad-dhalalata bil huda famaa ramihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Mereka itulah golongan yang telah membeli kesesatan dengan menjual petunjuk. Maka tiadalah perniagaan mereka itu membawa keuntungan. Tak untung perniagaan mereka dan mereka tak mendapat petunjuk. cukup menarik bila Allah Taala menggunakan istilah ishtarawud dalalata bil huda bukan tukar beli ya <laughs> bukan tukar tukar petunjuk dengan sesat tapi beli petunjuk eh, beli sesat dengan jual apa tunjuk ishtarawud dalalata bil huda beli sesat dengan tolak petunjuk dengan jual petunjuk maknanya betul-betul ambil jadi milik dia faham tak bila beli ni ya beli bila kena istilah beli kau tukar ni ya tak berapa longgar mana pinjam pinjam pun lagi lagi lagilah longgar pinjam hak dia tak ha. Tapi bila kata beli, bila beli, hak milik dia. Maknanya siapa tahap tu Allah telah gambarkan mereka ni. Membeli kesesatan sehingga menjadi milik dia yang sepenuhnya. Sesak-sesak sungguh. Dan tolak petunjuk. Ni golongan munafik ni. Dan perniagaan seperti itu kata Allah tidak membawa keuntungan. Mereka akan rugi serugi-ruginya dunia dan akhirat. Kemudian Allah telah tutup. Berkenaan golongan munafik ini dengan membuat dua jenis perbandingan. Okay. Dua jenis perbandingan. Yang pertama, Masaluhum kamathalilladistauqadanara. فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون سم بكم عمي فهم لا يرجعون. ايتوا تمام. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حدر الموت والله محيط بالكافرين. jenis yang kedua daripada golongan munafik. Dia bukan uh, perkara yang sama. Dia berbeza tu. Ya, perbandingan pertama untuk golongan yang munafik i'tiqad. Au qasayib sama itu contoh perbandingan munafik amali. Munafik amalan. Ya. Kata Imam Sayyid Hawa Rahimahullah, pendapat ulama' yang kata sama saja, tak beza dua tu, cuma Allah Ta'ala pelbagaikan saja dari sudut perbandingan, itu tak betul. Sebenarnya, perbandingan itu untuk dua jenis golongan dalam munafik. Iaitu munafik aktiqadi dan munafik amali. Yang pertama, Pemandangan mereka kata Allah seperti seorang yang menyalakan api. Falamma adaat ma apabila api itu mengeluarkan cahaya sekitarnya zahaballahu binurihim Allah menghilangkan cahaya mereka menghapuskan cahaya mereka watarakahum fi zulumat dan Allah biarkan mereka dalam kegelapan. La yubsirun mereka tidak dapat lagi melihat. Sumbum bukmun umyun mereka itu seumpama golongan yang tuli, yang bisu, yang buta. Fahum la yarji'un menyebabkan mereka itu tidak kembali kepada Allah. Ini perbandingan golongan munafik i'tikad ya. Zahaballahu binurihim. Hilang terus cahaya. Tak ada. Tak ada iman. Nur di situ dengan mak cahaya iman. Zulumat, kekufuran. Kebatilan. Dan berbagai lagi. Ya. Kata Imam Ibn Qayyim, cuba perhati. Allah sebut Nur dengan lafaz mufraq, singular. Zulumat, Allah sebut dengan lafaz jama' plural. Sebagai satu isyarat kebenaran itu hanya satu sahaja. Sebagai satu isyarat Islam itu satu sahaja. Satu-satu sahaja yang diredai oleh Allah. Jalan jalan yang benar itu satu sahaja. Ya. Zulmat dalam bentuk jamak peluru. Jalan kebatilan itu terlalu banyak. Dalam kekufuran itu banyak. Dengan Nabi sebutlah hadis, umat aku pecah pada tujuh tiga golongan. Semua masuk neraka Melaka. Semua sesat. Tujuh puluh tiga. Sejuak selamat. Ma'ana alaihi wa ashabi. Orang yang selama mana dia berada di atas sunnahku dan sunnah para sahabatku. Maka dia selamat. Tak kira apa nama pun. Ya, itu nama. Tapi selagi dia hidup di atas sunnah aku dan sunnah sahabat aku, itu saja yang akan selamat. Lain daripada itu, semua dalam neraka, kata Nabi. Zulmat, terlalu banyak jalan-jalan kesesatan. Sebagaimana Allah sebut dalam ayat yang lain. Wa anna hadha sirati mustaqimah fattabi'uh wala tatabi'uh apa bikum an Dailah dia jalanku yang lurus. Ikut jalan itu. Jangan kamu ikut as-subul. Subul, subul jamak kepada kalimah sabil. As-subul plural. Singular dia sabil. Jangan kamu ikut jalan-jalan kesesatan yang banyak itu. Nescaya kamu akan berpecah. Kalau kamu nak bersatu jalan aku saja. Inilah jalan aku yang lurus kata Allah. Ya. Sebelum Nabi baca ayat ni, Nabi ambil kating kayu. Nabi tore straight. Kemudian Nabi buat banyak tarisan tepi. Ya. Nabi kata wa anna hadza mustaqiman fattabi'u. Inilah jalanku yang lurus, ikutlah jalan ini. Wala tatabi as-subula. Jangan kamu ikut jalan-jalan yang banyak ini. Ini semua jalan kesesatan yang menyebabkan kamu akan berpecah. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila nur Allah menjadi wali pemimpin pelindung kepada orang yang beriman. Allah mengeluarkan mereka daripada kegelapan-kegelapan jahiliah. Kegelapan-kegelapan yang banyak daripada kekufuran. Jalan-jalan sesak yang banyak. Allah selamatkan mereka orang yang beriman. Ila nur kepada cahaya Allah yang satu. Sebab itu disebut dengan lafaz mufrak singular. Itu yang pertama. Langsung tak ada cahaya. Zahaballahu bin wa tarakahum fi zulumat. Langsung tak ada cahaya. Allah hapuskan cahaya. Kerana memang hati mereka kufur. Hati mereka kufur. Tak ada iman pun. Ya, Tak ada iman pun. Mereka tinggal dalam kegelapan. Tak nampak apa-apa. Maka keadaan mereka kata Allah sumun bukmun umyun. Tuli bisu buta. Ha. Ya. Fahum la yarji'un. Menyebabkan mereka tidak akan kembali lagi kepada Allah. Itu munafik yang pertama. Perbandingan yang kedua. Au kasayibin minas sama. Atau seperti hujan daripada langit. Yang turun. Fihi zulumatun. Dalam suasana yang gelap. Ya. Cuaca yang gelap. Ada dalam dalam fihi zulumat. Ya. Hujan yang turun itu dalam padanya pada hujan yang turun itu ada kegelapan, cuaca yang buruk, yang gelap. Wa ra'dun ada guruh. Wa Dan ada kilat. Kata ulama, zulumat itu asyukuk iaitu keraguan-keraguan yang banyak yang ada dalam hati golongan munafik ni. Barqun guruh yang melambangkan ketakutan dan kebimbangan yang mengganggu mereka. Ra'dun ada kilat. Maknanya ada juga kilauan iman sedikit. Ada tidak habis tu. Ra'dun kilat. Ha, jadi ini golongan munafik yang kedua. Ya, dia hanya berlafaz iman pun hanya dalam bentuk cahaya sedikit, hanya dalam bentuk kilauan sekali-sekala. Ya, kadang-kadang yakin dengan kebenaran, Kadang-kadang ragu. Tapi keraguan itu banyak. Zulmat. Ya, keraguan itu terlalu banyak. Tapi taklah menolak terus cahaya. Ya. Sebab itu kata Ibnu Katsir, perbandingan yang kedua ni tak sama dengan hak golongan yang pertama. Hak pertama zahaballahu bi Ya. Tak ada cahaya langsung. Hak ni ada juga Kilauan, kilat, sekali-sekala. Kelala, nyala, sikit-sikit Ha, ada, ada lagi imam tu. Imam tu ada lagi. Tak pada terus. Tapi hidup dia tak melambangkan. Nampak dia seorang muslim imam. Banyak maksiat pun. Mayar pun gitulah. Ada duit lebih sikit di Mekah. Ya. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'ik hadrul maut mereka menjadikan meletakkan jari-jari mereka dalam telinga mereka daripada mendengar suara-suara yang menggerunkan suara-suara yang kuat as suara yang kuat bunyi yang kuat daripada guruh dan daripada peti al maut kan takut mati itulah keadaan golongan munafik dalam ketakutan dalam keadaan yang tak tenteram ya jiwa yang tak tenang. Ini golongan munafik. Tapi masih ada cahaya sikit. Sebab itu kata ulama, ini adalah munafik amalan. Sekejap yakin, sekejap ragu. Ha. sekejap ada, sekejap tak ada. Tak. <laughs> ha. Wallahu muhitum bil kafirin dan Allah Ta'ala menguasai ya, seluruh gelungan yang kufar itu. Muhid, melingkungi, maknanya tidak ada terlepas seorang pun. Mereka yang kufur tak terlepas seorang pun daripada Allah. Allah melingkungi mereka semua. Allah menguasai mereka semua. Ya kadul barku yakhtafu absarahum. Hampirlah kilat itu menyambar pandangan mereka kullama adaa lahum mashaw setiap kali peti mengeluarkan cahaya mereka berjalan ambil cahaya ambil manfaat cahaya itu mereka berjalan maknanya mereka jadikan ia sebagai panduan wa idza azlama alaihim qam bila gelap mereka berhenti ya itulah sekejap yakin sekejap ragu nah, itu keadaan dia itu gambaran dia perbandingan dia Ya. Yeah. Sekejap ada cahaya, sekejap ke gelap. Sekejap ambil Islam, sekejap ambil kufur. Sekejap yakin, sekejap ke? ragu. Walau syaa la dhaha ba wa absarihim. Kalau Allah kehendaki, Allah boleh <Sat> hapuskan terus pendengaran dan Pelihatan mereka. Ini amaran daripada Allah. Kepada golongan seumpama ini, Inna Allah ala kulli syai'in qadir dan sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha berkuasa ke atas segala sesuatu. Musim-musimat sekalian kesimpulan daripada ayat pertama sehinggalah ayat 30 secara detailnya ada empat jenis manusia beriman dan arti kata yang sebenar yang kedua kufur yang ketiga munafik etikat yang keempat munafik amalan artinya ada empat jenis hati manusia ni dan inilah yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dengan sana yang Hasan hadis sahih. Nah, ini saya nak baca hadis ini sebagai penutup kepada huraian ya, tiga atau empat golongan ini. An Abi Sa'id radhiyallahu anhu qal. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al qulubu arba'ah. Daripada Abu Sa'id radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hati manusia itu ada pak kategori pak jenis Yang pertama qalbun ajrad fihi mithlus siraji yuzhir Hati yang disebut hati yang bercahaya yang menyinar. Ya. Kalbun ajrat. Hati yang terbuka dan bercahaya serta menyinar. as yuzhir. Ya. Sirat maknanya lampu. Yuzhir menyinar. Maknanya hati yang seumpama lampu yang menyinar. Hati yang bercahaya. Itu yang pertama. Yang kedua, aghlaf marbutun ala hati yang tertutup yang berselaput dan terikat dengan selaputnya tak terbuka ya hati yang tertutup dengan selaput marbutun ala ghilafi dalam keadaan terikat dengan penutup selaput tadi yang ketiga. Qalbun mangkus. Hati yang diterbalikkan. Yang diterbalikkan. Ya, atas bawah, bawah naik atas. Yang diterbalikkan. Qalbun mangkus. Yang ketiga. Qalbun musaffah. hati yang berbolak balik sekejap begitu sekejap begini musaffah ya hati yang berbolak balik hak tadi terbalik terus hak tadi tu yang ketiga terbalik terus hak ini sekejap atas sekejap bawah sekejap atas sekejap bawah sekejap kiri sekejap kanan ya ha sekejap biru sekejap hijau hmm. musaffah tengok mana yang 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 ada keuntungan. Baik. Kata Nabi, fa ammal qalbul ada pun hati yang terbuka dan bersinar bercahaya itu fa qalbul mu'min fasirajuhu fihi nuruhu. Itu adalah hati orang yang beriman. Seumpama lampu yang bercahaya yang menyinar mengeluarkan cahaya itu kalbon ajarat ya hati yang terbuka yang menyinar itu hati orang beriman Adapun kalbun aglaf hati yang bersapu tadi itu kalbun kafir hati orang kafir tertutup terus tertutup terus ya dan terikat dengan penutup dia tu. Itu hati orang kafir. Tak ada ruang langsung nak masuk iman. Cahaya iman tak ada. Tertutup. Yang ketiga, kalbu mangkus. Ya. Yang terbalik. Iaitu kalbun munafikun khalisun. Hati munafik tulen. Asli punya. Ya. Arafa ankara dia kena kemudian dia engkar dia tahu Islam tapi dia engkar dia tolak ya kafe ha. tadi mungkin dia tak tahu dia dengar kekufuran kufuran dia hak dia tahu maknanya dia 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 dia, dia, dia tahu artinya ada gak Islam dia tu tapi dia engkar hati dia kufur terbalik terus ya mangkus yang ditebalikkan hatinya. Ya. Dia tahu, dia kenal, tapi dia engkar. Ini hati golongan munafik tulen kata Nabi. Wa amma al qalbul musaffah ada pun hati yang buat bolak balik tadi. Fa qalbun fihi imanun wa nifakun. Itu hati yang padanya terdapat iman dan di waktu yang sama ada nifak. Ya, sekejap iman, sekejap ni nifak. Kalau dia taat itu iman. Kalau dia dahaka itu ni nifak. Cakap lain, buatlah lain. Kalimah syahadah tapi buat perkara bercanggah dengan syah, syahadah. Itu pak jenis hati kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Syekh Said Hawa, apa yang Nabi kategorikan itulah yang terdapat pada awal surah Al-Baqarah ini. Ayat 1 hingga 5 itu Qalbun ajrat. 6 tujuh itu Qalbun aglaf. Adapun selebihnya ya sebahagiannya Qalbun mangkus dan satu lagi Qalbun musaffah. Ya, mangkus yang dibandingkan kama talil ladzi stauqada nar ada yang dibandingkan au qasayyib minas sama wallahu alam mudah-mudahan kita dapat mengambil pengajaran dan iktibar manfaat yang banyak daripada ayat-ayat yang kita baca dan kita huraikan yang sangat penting ya, Allah Ta'ala letakkan di awal surah Al-Baqarah, surah yang kedua. Di situ tu tak tertik susunan penulisan. Supaya kita ingat awal-awal, tengok muhasabah di manakah kita daripada empat golongan tersebut. Mudah-mudahan kita digolongkan Allah pada golongan yang pertama insya-Allah segala yang baik daripada Allah, kelemahan kekurangan daripada diri saya sendiri. Seperti biasa, tuan-tuan jangan lupa. Ya. Yeah. Jangan lupa ya. nanti ada sejadah di belakang sana. Insya-Allah sumbangan tuan-tuan untuk program kebajikan sumbangan fakir miskin amat dialu-alukan. Ya. Yeah. Uh, duit zakat sekiranya ada kita pun alu-alukan. Termasuklah di mana yang pernah saya sebut sebelum ini jika ada sekiranya ada duit-duit yang uh, syubhat ataupun yang jelas uh, haram seperti riba, faedah dan sebagainya itu tak boleh kita guna untuk diri sendiri itu pun insyaAllah kita boleh terima dan kita akan uruskan ya, insyaAllah untuk keberkatan rezeki kita dan hidup kita anak-anak keluarga kita insyaallah dunia dan akhirat Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain Allahumma faqihna fitin wa 'allimna ta'wil wahdina siratal mustaqim Allahumma manfaatna ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa zukunna fahma wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabi ajmain walhamdulillahirabbil alamin السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seterusnya insya-Allah selepas solat Isyak nanti